TV KPM. Okey, selamat datang Cikgu Hazain. Sekarang ni kita berada di bilik guru sekolah. Okey, terima kasih Cikgu Atika. Cikgu Atika, mana tempat saya? Meja cikgu berada di sini. Jadi cikgu boleh letak buku ataupun barang-barang cikgu di sini. Okay. Jadi sekarang jom ikut saya, kita nak jalan-jalan di kawasan sekolah. Okay. Jom. Jom. Sedang menonton Didik TV KPM sekarang ini bersama dengan Kak Eli Arifin di sini. Ya, akan menemani adik-adik sama-sama kita belajar tentang mata pelajaran yang sangat menarik hari ini. Dan macam tadi adik-adik ada nampak ada dua orang cikgu yang akan menemani kita dan bersama-sama mengajar kita untuk mata pelajaran pendidikan khas. Apakah topiknya yang akan kita sama-sama belajar kejap lagi? Kita berkenalan dulu dengan guru-guru kita, iaitu kita ada Cikgu Nur Atikah binti Adni yang merupakan guru pendidikan khas dari Sekolah Kebangsaan Kuala Kubu Baru, Selangor. Apa khabar, ya, cikgu? Betul. Sihat. Alhamdulillah. Dan juga kita ada cikgu yang kedua, Cikgu Muhammad Kazain bin Mat Nasir, merupakan guru pendidikan khas dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Persekutuan Pulau Pinang. Jauh main, ya, oh. Jauh sangat. Okey, baik. Untuk pengetahuan adik-adik yang sedang menonton sekarang ini, kenapa cikgu-cikgu kita hari ini tidak memakai pelitup muka? Kerana memudahkan guru-guru ini mengajar adik-adik di rumah untuk sama-sama mendalami apa yang akan kita ketengahkan dalam pendidikan khas, mata pelajaran pendidikan khas tahap 1, Bahasa Isyarat Komunikasi Persekitaran Sekolah. Macam mana persekitaran sekolah? Sekolah. Persekitaran? Sekitaran. Sekitaran. Ada N. Oh, N. Okey. Sekolah. Sekolah. Saya ingat sekolah. Cikgu pun ajar saya. Sekolah. Baik. Okey, sebelum kita memulakan, Kak Elina kongsikan SOP kepada adik-adik untuk sentiasa menjaga penjarakan sosial, penjarakan fizikal 1 meter, kerap sanitasi tangan, cuci tangan dan sentiasa memakai pelitup muka setiap kali nak keluar dari rumah. Pastikan keluar bila perlu sahaja. Sama-sama kita bantu mengurangkan kes kita setiap hari. Baik, di depan saya adalah sanitizer. Jadi saya akan memakai dulu, kemudian giliran cikgu, ya. Silakan cikgu. Aha, bila jaga SOP ini baru kita rasa macam yakin sikit cikgu, kan? Okey, cikgu, apakah perkara pertama yang perlu kita lakukan, aktiviti kita sebelum kita mulakan pembelajaran ni? Okey, sebelum kita mula belajar, kita mesti buat exercise jari. Okey, sekarang murid-murid di rumah boleh ikut saya untuk exercise ataupun senaman jari. Okey. Okey, tengok, angkat tangan ke depan. Okey. Tutup. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Okey, dah. Okey, cikgu, kenapa perlu senaman jari ni, cikgu? Okey, senaman jari ni untuk melembutkan. Okey, jari-jari. Melembutkan. Melembutkan jari-jari sebelum kita belajar
isyarat. Wow, cikgu okay. Dia punya tangan macam main piano kan. Dan biasa saya dah macam okay, saya kena perlu senaman jari lebih ni. Jadi bagaimana untuk membentuk isyarat nama pula cikgu? Kalau macam saya Kak Eli. Okey, saya tahu kalau Kak macam ni. Betul ke? Kak. Oh, salah. Kak Wipi. Letak di sini. Okey, okey. Kak Wipi. Kakak. Tapi Kak. Sini je. Kakak. Okey, kalau Eli saya tahu dulu ada cikgu pernah datang dan ajar saya. Eli. Betul ke? Eli. Kan? Macam kucing. Comel macam kucing. Okey, baik. Tajuk pembelajaran kita hari ini, cikgu. Okay. Baiklah, hari ini kita akan belajar. Tajuk hari ini ialah persekitaran sekolah. Saya ulang tajuk hari ini ialah persekitaran sekolah. Okey, okey. Baik, itu adalah tajuk kita pada hari ini, persekitaran sekolah. Ya, betul. Okey. Macam mana tadi? Baik semula. Saya nak cuba. Sini. Okey. Okay, tangan ni tutup. Okey, ni P. Kita pusingkan. Sekitar. Run and imbuhan. Sekolah. Sekolah. Betul. Okey, jadi apa syaratnya isyarat persekitaran sekolah tadi tu begitu? Betul. Kenapa dia ada persekitaran? Yang ini adalah isyarat untuk imbuhan. Per memang setiap per begitu. Per. Kalau kita tak ada buat R itu adalah per sahaja. Okay. Imbuhan untuk per sahaja. Oh, ni per. Ya, ada R per. Kalau ada R per. Oh, ni R. R. Okey. R. Sekitar S. Tutup. Ni tangan kita P pusing je sekitar. Pusing kat situ kan sekitar. Patut imbuhan an N. N. Okey. Okey, cikgu. 5 isyarat persekitaran sekolah. Contohnya? Okey, pada hari ini kami memilih 5 isyarat iaitu kita ada bilik guru, kita ada bilik sains, kita ada surau, kita ada kantin dan kita ada pusat sumber. Nanti kita akan belajar isyarat dia bagaimana. Mesti kena tunggu. Okay? Jadi maksudnya kita akan belajar isyarat dulu atau ejaan dulu, cikgu? Kita akan mula dengan isyarat terlebih dahulu, kemudian baru kita akan belajar mengeja pula. Biasanya dalam bahasa isyarat kena belajar. Ya, betul. Untuk subjek bahasa isyarat komunikasi, kita akan mula dengan isyarat terlebih dahulu, kemudian baru kita akan belajar. Okey. Dia sama macam kita mengajar budak yang baru boleh nak bercakap. Kita ajar cakap dulu, bukan ajar eja kan? Ajar tatih dulu. Merangkak perlahan-lahan. Macam saya, masih merangkak-rangkak dan masih lagi mencuba, insyaAllah. Okey, kita nak rehat seketika. Kembali selepas ini, kita akan belajar banyak lagi tentang bahasa isyarat. Kak Eli pun tak sabar juga. Jadi, teruskan menonton di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Sekarang kerana kita dah nak mula dah pembelajaran kita bersama dengan Kak Eli di sini dan juga cikgu yang manis sangat, cikgu Atika. Sama-sama kita akan belajar mata pelajaran pendidikan khas bahasa isyarat komunikasi. Topiknya adalah cuba Kak Eli buat. Okey, sekitar. Sekitaran sekolah. Pandai Kak Eli. Pandai. Saya cuba. Okey, okay. Baik cikgu.
Untuk pengetahuan adik-adik sedang menonton sekarang ini, Cikgu Atika tidak akan memakai pelitup muka kerana bagi memudahkan cikgu mengajar bahasa komunikasi supaya murid-murid di rumah dapat membaca gerak bibir cikgu. Ya, okey. Baik cikgu, kalau tadi awal-awal cikgu dah bagi tahu tentang 5 persekitaran sekolah. Betul. 5 isyarat persekitaran sekolah. Okey, cuba cikgu terangkan lagi sekali kepada adik-adik yang mungkin terlepas tentang 5 isyarat tersebut. Okey Kak Eli, sekarang ni pada hari ini kita akan belajar 5 isyarat. Kenapa 5 isyarat saja Kak Eli yang cikgu pilih ni? Kenapa? Okey, kenapa? Sebab kita mahu murid-murid ni fokus. Kita mahu fokus betul-betul. Jadi kita ajar 5 sahaja isyarat untuk hari ini. Kalau Kak Eli pun memang kena 5 dululah. Okey. Okey, silakan cikgu. Okey, baiklah sekarang ni kita akan teruskan, pembelajaran kita pada hari ini. Jadi di sebelah sini, murid-murid boleh tengok ni, kat rumah ni boleh tengok tajuk kita hari ini ialah persekitaran sekolah. Okey. So, sekarang ni kita akan tengok persekitaran sekolah yang pertama. Okey, ni Kak Eli, dekat gambar ni Kak Eli, kita ada tempat, kita ada meja ni. Meja tempat cikgu buat kerja. Rasa-rasa Kak Eli, kat mana Kak Eli ni? Tempat ni. Kat dalam gambar ni. Kalau di tempat cikgu buat kerja. Kat mana ni? Sudah tentu di bilik macam mana bilik? Bilik. Bilik guru. Betul. Ya, okey kat sini murid-murid, pada papan ni murid-murid boleh tengok isyarat dia. Okey, untuk bilik, kedua-dua belah tangan B macam ni. Kedua belah tangan B, okey, menghadap antara satu sama lain. Kemudian kita pusingkan menghadap ke dalam, tapak menghadap dalam. Jadi macam bilik. Macam empat segi kan? Bilik. Ini adalah isyarat untuk bilik. Bilik. Apa sahaja bilik begini. Betul, bilik. Bilik. Okey, guru pula. Guru pula, isyarat untuk guru ialah o lepe. Kita kedepankan. Tadi tu cikgu. Tadi cikgu sebab si kan? Cikgu. Jadi ni cikgu. Cikgu. Sebab ni ji. Guru. Ji ke sini ji. Ji macam ni. Ji betul macam ni. Macam ni pun boleh. Guru. Boleh. Apa beza jadi kita buat perbezaan bila isyarat ni macam contoh guru ke cikgu ke supaya murid tahu macam mana nak eja. Jadi kalau kita buat macam ni maksudnya ejaan itu adalah cikgu walaupun maksud dia adalah sama, orang yang sama, cikgu guru sama. Okey. Tapi ini kalau kita buat isyarat ni maksudnya mereka tahulah okey ini ejaan dia C I K G U. Cikgu. Macam tu. Cikgu. Ya. Yeah. Cikgu. Guru. Betul. Cetul. Okey. Okey. Terus cikgu, silakan. Okay, sekarang ni kita akan teruskan kepada ejaan pula. Bagaimana untuk mengeja bilik guru ni? Bagaimana? Okey. Okey, sekarang ni mari kita eja sama-sama dengan cikgu dan juga Kak Eli. Okey. Kita boleh lihat kat sini. Boleh murid-murid ikut sama-sama. Okey. Okey. Kita mulakan. Okey, eja dia B. Tangan kena sini cikgu. Okay. Ini apa? Sopan. Lebih sopan. Macam tu. Okey. So B B I L I K. Boleh? Boleh? Okey. Jarak. Jarak sini. Okey. Jarak. Saya nak cuba yang tu. Okey. Cuba G G U R U. Betul. Pandai Kak Eli. Okey. Semula. Bilik guru yang penuh. Okey. Meja yang penuh. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. B I L I K. Jarak G U R U. Ya betul. Pandai Kak. Kak Eli. Kak Eli. Terima kasih. Okey, sekarang ni kita tengok yang kedua pula Kak Eli. Okey. Okey, sekarang ni kita ada gambar dekat sini, dekat dinding ni, dia dah tulis dah kat sini. Dinding ni ada tulisan bilik sains. Okey. Jadi di sini kita ada gambar bilik sains. Bagaimana isyarat dia? Kita boleh tengok di sini. Bilik sama juga macam tadi. Bilik. Okay, huruf B, bilik. Bilik. Okey, sains. Huruf A, kedua-dua belah tangan huruf A.
Kemudian kita masukkan satu-satu. Macam kita tuang, kita buat uji kaji. Kita tuang satu-satu. Jadi bilik sains. Bilik sains. Boleh? Boleh. Okey. Cikgu juga nak bagi tahu murid-murid peralatan lain yang ada di bilik sains ialah seperti kat sebelah cikgu ni. Boleh nampak ni ada apa ni? Mikroskop. Betul. Okey, kita ada mikroskop. Mikroskop. Ni mikroskop. Kita ada jam. Jam randik ni kat sini. Dan juga kita ada bekas. Bekas. Bekas uji kaji. Uji kaji. Okey, cikgu. Kalau tadi saya ada banyak menggunakan tangan kanan. Betul. Tapi kalau saya ni seorang yang kidal, macam mana bahasa isyaratnya? Adakah sama ataupun kena ubah sikit ke macam mana? Boleh kita guna tangan sebelah kiri. Kita ikut pada yang kita biasa macam kalau kidal, kita bolehlah guna tangan kiri. Contohnya? Contoh kalau kita bilik. Contohnya bilik. Bilik masih lagi yang samalah. Okey. Bilik. Contoh macam kalau kita isyarat makan ke kan? Makan kita buat macam ni kan? Tangan kiri pun boleh. Makan. Tak ada salah dia. Tak ada salah. Okey. Jadi kalau cikgu ada bawa banyak sangat bahan-bahan maujud ni, kenapa kenapa banyak sangat ni cikgu? Sebab murid-murid MBK pendengaran ni mereka belajar menggunakan visual. Dia belajar ni kena tengok, kena pegang, kena rasa. Untuk sebab mereka belajar banyak menggunakan visual dan juga rasalah dia rasa. Jadi bila kita ajar dengan benda yang maujud, jadi mereka lebih senang untuk faham. Faham macam mana? Faham. Faham. Okey. Faham. Okey. Faham. Seterusnya. Macam editing. Okey, okey. Baik. Cikgu, kita teruskan dengan bilik sains. Jadi bagaimana ejaan dia? Okey. Eli, okey. Jadi sekarang jom kita eja sama-sama. Okey, bilik sains kita eja B I L I K jarak S A I N S. Okey, boleh tak kalau saya nak minta Kak Eli ulang semula? Boleh, boleh. InsyaAllah saya cuba. Bilik sains. B I L I K jarak S E I N S. Betul. Pandai Kak Eli. Murid-murid di rumah boleh? Bagus. Okey, jadi sekarang ni kita teruskan persekitaran yang seterusnya. Okey, persekitaran. Okey, sekarang ni kita ada gambar, kita ada gambar rak buku. Banyak sangat ni buku-buku ni Kak Eli dekat sini. Ada meja tempat untuk membaca ni, membaca buku ni. Kak Eli rasa kat mana ni? Tempat membaca biasanya perpustakaan. Ya, betul. Ataupun kita nama lain dia ialah pusat sumber. Pusat sumber atau bilik bacaan. Betul. Jadi sekarang ni isyarat untuk pusat sumber. Okey, murid-murid boleh tengok di pada papan ini, pusat macam ni. Okey. Tangan sebelah kiri buka tapak menghadap atas. Tangan sebelah kanan huruf P. P. Oh, ni P je. Ya, betul, huruf P. K cedek. Okey. P. P turun. Oh, saya ingat P macam ni. Boleh? Ini P. Oh, P. Kena buka. Salah selama ni. Okay. So, P. Lepas tu kita gariskan di gariskan tengah. Gariskan di sini. Gariskan di tengah. Okay. Gariskan. Pusat. Ini adalah pusat. Oh, senang. Okay. Ini adalah pusat. Jadi, pusat sumber. Tangan kiri buka, pandang ke dalam. Okay, tangan kanan S. Kita pusingkan dekat tepi ni. Sumber. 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 Betul? Jadi pusat sumber. Oh, bawah atas pusat sumber. Okay. Betul. Okey, sekarang kita tengok pula ejaan dia Kak Eli. Macam mana eja ni? Okey. Okay, jom kita sama-sama eja pusat sumber. P U S A T. Jarak S U M B E R. Boleh ke? Boleh. Boleh, boleh Eli ulang. Boleh? Cuba. Pusat sumber. Pusat sumber. P U betul sini kan? Betul. P U S A T jarak S U M B E R. Okey, syarat dia? Pusat sumber. Betul. Sekarang kita lihat pula yang keempat.
Okey, okay. Persekitaran sekolah yang keempat. Okay, di sini kita ada meja tempat makan ni Kak Eli. Tempat makan. Kat mana ni Kak Eli rasa? Tempat makan di sekolah. Kat mana? Tempat makan di sekolah? Kantin. Ya, betul. Di kantin. Okey, isyarat untuk kantin. Tangan huruf K. Tangan huruf K. Letakkan jari telunjuk ni di sebelah bibir kita. Sebelah bibir kanan. Dan bawa ke kiri. Kantin. Kantin. Sebab kita makan. Kita ingat yang tu je. Kita makan di mulut. Okey, letak kat sini. Kantin. Okey. Bagaimana untuk mengeja pula? Okey, kita eja sama-sama. Okey, kita eja sama-sama untuk perkataan kantin. K, A, N, T, I, N. Ini mudah je. Cuba Kak Eli ulang. Dah. Okey, mudah je. Mudah je. K, A, N, T, I, N. Betul. Isyarat dia? Betul, pandai Kak Eli. Baiklah, isyarat untuk persekitaran sekolah yang terakhir. Okey, kat sini kita ada di sini ada guru dan murid sedang membaca Quran. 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 Ini buku syarat Quran. Cikgu kalau ni P sini. Ni Q. Kalau G begini, kalau Q kita turunkan. Jadi bila Quran kita buat Quran. Quran. Sama macam buku tapi okay. Quran. Ni ada guru dan murid sedang membaca Quran ni. Kat mana ni rasa-rasa Kak Eli? Mana ni? Baca Quran. Ada guru dan murid sedang membaca Quran. Di mana? Surau dan atau masjid. Ya, betul. Di surau. Okey, isyarat untuk surau kedua-dua belah tangan S. S. Okey, kemudian kita naikkan. Macam kubah. Macam kubah masjid S. Tapi S. S. Surau. Okay, kalau masjid macam mana cikgu? Masjid M. M? Cintu. Masjid. Kita tukar huruf depan saja. Okay. Baiklah, bagaimana untuk mengeja ni Kak Eli? Okey. Okey, yang ni mudah je. Lima huruf saja. Okay, eja dia S. S. U. U. R. R. A. A. U. U. Cuba Kak Eli ulang. S. U. R. A. U. Isyarat dia? Surau. Surau, betul. Kalau masjid, pandai Kak Eli. Masjid, cikgu rasa saya cuba? Boleh. Masjid. Salah. Masjid. Betul. Kalau masjid, ejaan dia? M. M. A. S. J. I. T. Betul. Pandailah Kak Eli. Saya cuba. Dah boleh ganti dah saya mengajar. Nanti kita sama-samalah jadi pengacara cikgu tahu. Cikgu, kalau nak rehat macam mana? Okey, rehat. Rehat macam ni? Ni R. Rehat macam ni. Kalau, okey. Baik, kita nak sebab kita nak berehat seketika, cikgu. Okey, kita nak berehat. Macam mana, cikgu? Kita berehat. Seketika. Seketika. Kita jumpa. Nanti. Selepas ini. Kita jumpa. Selepas ini. Laju. Kita jumpa. Lepas. Ini. Jangan ke mana-mana. Ke mana-mana. Mana-mana. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Murid-murid sana. Masuk ke dalam kelas. Bersama dengan Kak Eli dan juga ini dia cikgu yang
sama-sama akan mengajar untuk mata pelajarannya, cikgu? Ya, betul. Pendidikan? Pendidikan khas bahasa? Bahasa, isyarat, komunikasi. Topiknya adalah? Persekitaran sekolah. Okey, cikgu. Okey. Boleh cikgu mulakan apakah kita akan lakukan pada hari ini, aktiviti pertama kita? Okey, boleh. Okey. Tadi cikgu Atika telah ajar kita semua. Okey. 5 perkataan di persekitaran sekolah. Okey, bersama-sama saya Cikgu Kazain, kita akan main. Okey. Main apa tu, Kak Eli? Okey. Main kita apa tu, cikgu? Akan main teka-teki. Teka-teki. Jom mainlah. Teka-teki. Teka-teki. Okey, sekarang kita ada number. Okey, number. Lepas tu kita ada card. Okey, sekarang saya minta Kakak Eli ambil number. Saya ambil number. Baik. Kita kena jaga penjarakan saja, cikgu. Okey. Saya ambil. Zam-zam, ala Kazam. Nombornya adalah 2. Nombor 2. Kita tengok kad nombor 2. Alright. Baik, saya simpan di sini. Okey. Di kad nombor 2 ada pembayang. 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 Bayang. Pembayangnya? Okey. Tempat. Tempat. Buat. Buat uji. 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 Kaji. Kaji. Di mana tu, Kak Eli? Cuba teka. Saya rasa di bilik. Bilik. Sains. Bilik sains. Okey, kita tengok science. Betul ke salah. Okey, kita buka. Betul ke, cikgu? Okey, 1, 2. Tiga. Oh, betul. Alright. Oh, betul. Tak tahu. Oh, betul atas. Betul. Tapi bawah bilik. Dia? Sains. Okey, sekarang kita ejaan ni salah. Boleh Kak Eli bantu saya eja bagi betul? Boleh saya, cikgu? Boleh. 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 Okey, sekarang Kak Eli cuba eja bilik. Okey, murid-murid sama boleh eja. Kak Eli cuba ya. Okey. B. Okey. I. Alright. L. L. I. L. I. I. K. Okey. Bilik. Bilik. Pandai. Okey. Sains. Sains. Okey. Sains pula. S. S. E. Alright. A. I. I. N. N. S. Okey. Pandai. Betul. Okey. Terima kasih. Okey. Pandai. Okey, ini isyarat untuk bilik sains. Okey. Nombor 2. Kak Eli boleh pilih nombor? Boleh. Okey. Saya jap, Kak Eli. Okey. Sebelum tu, Kak Eli rasa ini ni bilik sains ni ada apa? Dekat stesen mana? Dekat stesen 1. Okey, pandai. Sebab kenapa? Okey, ada mikroskop. Okey, alat-alat untuk kita buat uji kaji. Okey, kita letak dekat sini Okey. Nombor 2. Seterusnya saya akan seterusnya ambil nombor. Nombor 3. Nombor 3. Kita tengok kad nombor 3. Okey. Kita baca dulu. Okey, membayang dulu. Okey. Tempat membaca buku. Membaca. Baca buku. Buku. Okey, di mana tu, Kak Eli? Biasanya lah. Murid-murid baca buku. Di mana? Di pusat. Pusat. Sumber. Sumber. Okey, kita tengok betul ke salah. Kita tengok gambar dia kat sini Okey. Betul. Betul. Okey. Ini gambar untuk pusat sumber. Okey.
Boleh aja untuk saya, Kak Li? Boleh. Okey. Boleh? Boleh sini, Kak? Boleh. Okey. P. P. U. S. A. U. Okey. Pusat. Pusat. Sumber. Alright. Sumber. Jarak. Alright. Jarak. S. S. U. M. U. B. M. M. B. B betul sini kan? B. Yes, B. Betul. E. R. E. R. Pusat. Okey. Pusat. Sumber. Betul. Rasa-rasa Kak Ellie kat mana ni kita nak letak ni? Pusat sumber mesti ada banyak buku. Buku. Stesen 2. Yes. Pandai. Okey. Pandailah Kak Ellie. Terima kasih cikgu. Nombor 3. Saya cabut lagi. Ya. Nombor 4. Okey, nombor 4. Okey, kita tengok kad nombor. Saya tolong. Boleh cikgu? Boleh. Okey. Okey, sekarang kita baca pembayang. Okey. Tempat makan. Okey. Pada waktu. Waktu. Yeah. W. W, yes, betul. Waktu. Rehat. Rehat. Tadi. Ya, betul. Rehat. Okey. Tempat makan. Di mana tu, Kak Ellie? Biasanya dekat kantin. Kantin. Okey, okay. Kita tengok eh. Okey. Betul ke, Kak Ellie? Betul ke, cikgu? Betul ke? Betul. Ada meja dengan kerusi untuk kita makan. Okey, tempat kita duduk eh. Okey, boleh eja kantin? Kantin. Ya. K. K. A. N. A. T. N. N. Okey. I. T. I. N. I. Kantin. Okey. Betul. Terima kasih. Pandai. Murid-murid di rumah boleh eh? Okey. Okey. Cikgu, kenapa cikgu pilih permainan untuk mengajar murid-murid pendidikan khas untuk untuk masalah pendengaran ni? Sebabnya murid-murid kita ni sangat suka bermain. Okey, kita boleh tarik minat murid-murid kita untuk belajar. Baik, okey. Kita ada lagi dua. Tadi nak letak mana ni? Kita tengok atas meja ni dekat stesen mana? Ada makanan. Kita dekat stesen 4. Okey, Kak Li, boleh tak letak? Okey. Saya letak di sinilah kot. Macam mana nak letak ni? Okey, tak apa. Saya cuba. Okey. Baik. Seterusnya cikgu. Seterusnya. Saya sambung, sambung lagi. Saya ambil nombor 1. Nombor 1. Okey, kita tengok kad ni. Okey. Okey. Tempat dia cuba Kak Ellie baca, boleh ke? Tempat. Tempat. Isyarat tempat macam mana? Tempat. Tempat. Kita ambil T, tempat. Okey. Untuk guru? Untuk guru. Guru. Buat. Kerja. Kerja. Macam tumbuk lesung. Kerja tumbuk lesung. Okey. Di mana? Dan biasanya di bilik. Bilik. Guru. Okey, pandai. Kita tengok jawapannya betul ke tak? Okey. Ini gambar apa tadi? Gambar apa? Bilik. Bilik. Guru. Guru. Okey, betul. Okey, boleh? Eja, Kak Li. Saya cuba. Boleh. B. B. I. B. I. L. L. I. I. K. K. Jarak. Okey, jarak. G. G. U. Okey. U. R. R. U. U. Pandainya. Okey, pandai betul semuanya.
Okey. Okay, sekarang ni kita nak letak mana? Cuba tengok dekat kita stesen mana kita nak letak ni. Nama cikgu stesen 5. Ya, betul. Okey, yang terakhir kita ada. Nampak semua betul ni Kak Eli. Saya cuba cikgu. Cikgu yang ajar saya. Cikgu sangat pandai ajar saya. Okey. Okey, ini yang terakhir cikgu. Okey, okey. Nombor 5. Nombor kita baca 5. Baik. Kita baca sama-sama. Okey. Tempat. Tempat. Untuk solat. Solat. Di mana tu Kak Eli? Dekat tadi saya ingat kejap. Surau. Ya betul. Surau. Surau. Okey, kita tengok Okey. Alright. Ini gambar surau. Surau. Alright. Ejaan dia. Ejaan dia? Okey, saya cuba. Okey. S U U R R E E U U. Okey, pandai. Tepuk. Okey, surau. Biasanya ada apa di surau? Kita ada sejadah dan Al-Quran. Quran. Sejadah dan sejadah. Ini sejadah S, kita lepas macam sejadah. Tika tu. Okey, okey. Okay. Quran. Quran. Okey, cikgu kita nak rehat. Ya, betul. Seketika saya dah tak ingat dah macam mana seketika tadi. Sekali lagi kita akan kembali selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM. TV KPM. KPM bersama dengan Kak Eli Arifin di sini, kita ada Cikgu Kazain dan juga Cikgu Atikah. Sama-sama kita belajar mata pelajaran pendidikan khas bahasa isyarat. Bahasa isyarat. Bahasa isyarat. Komunikasi. Komunikasi. Betul. Okey, topiknya persekitaran sekolah. Baik, Cikgu, kita teruskan aktiviti kita, Cikgu. Okey, tadi kita sudah main. Main teka-teki. Sekarang kita sambung lagi, kita mahu lengkapkan ayat supaya menjadi ayat yang betul. Okey, sekarang kita tengok Kak Eli. Ini gambar. Ada satu gambar. Okey, sekarang saya akan baca ayat. Nanti Kak Eli cuba bagi tahu apa jawapan yang betul. Okey. Okey. Alright. Nombor satu. Cikgu sedang menyemak buku latihan di. Biasanya di mana? Ada jawapan kat situ Kak Eli. Di bilik guru. Okey, pandai. Betul. Betul, cikgu? Okey. Silakan. Okey. Okey, saya letak kat sini. Nombor satu Okey, nombor satu sudah. Nombor dua? Nombor dua. Wah. Eddie. Mana Kak Eli nak cuba ke? Okey, Eddie. Eddie sedang? Eddie sedang. Sedang. Membuat. Membuat. Oh, buat. Terbalik. Membuat. Membuat. Sekejap. Uji. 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 Kaji. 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 Di mana? Okey. Di mana, cikgu? Di bilik sains. Yes, pandai. Okey, di bilik sains. Dua betul. Okey. Seterusnya, yang ketiga. Seterusnya, nombor tiga. Okey, silakan cikgu. Okey, Ali. Ali sedang. Sedang. Okey, membaca buku di. Di. Tengok gambar dia Kak Eli. Di mana tu gambar dia?
di pusat sumber. Yes, pandai pusat sumber. Okey. Alright. Pusat sumber. Okey. Okay. Kita ada lagi dua. Ada dua lagi. Wow. Okey. Skyla. Okey, nombor tiga. Okey. Okey, ayatnya Skyla. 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 Makan. Makan di. Di. Tak tahu orang ni sekarang, tak tahu di mana. Kantin. Di kantin pada waktu rehat. Allah, tercabut. Okey. Okey. Alright. Kantin. Okey, kita baca ayat bagi lengkap. Okay. Skyla, Skyla makan di kantin. Kantin pada waktu rehat. Rehat. Yes, pandai. Okey, yang terakhir. Okey, yang terakhir. Dah empat betul ni. Dah sekali. Akhirnya. Okey. Jawapan dah ada. Kita tampal je lah. Kita baca dulu. Okey. Abu. Abu. Sedang. Sedang. Solat. Solat. Di. Di. Surau. Okey, pandai. Lima, okay. Betul. Semua betul. Terima kasih. Pandailah Kak Elie ni. Saya rasa seronok sangat dapat belajar bahasa isyarat, bahasa komunikasi ini sama-sama dengan Cikgu Khazain dan Cikgu Atikah. Jadi dengan pembelajaran kita pada hari ini, apa yang Cikgu boleh rumuskan secara keseluruhan? Okey, tadi kita semua telah belajar tentang lima perkataan di persekitaran sekolah. Yang pertama sekali, ada perkataan kantin. Kantin. Yang kedua, surau. Surau. Lepas tu yang ketiga, bilik. Bilik. Guru. Guru. Okey, yang keempat ada bilik. Bilik. Sains. Sains. Yang kelima ada. Ada. Pusat. Pusat sumber. Okey, pandai. Pusat sumber. Betul. Okey. Cikgu, saya nak tanya. Silibus pembelajaran untuk anak-anak istimewa dan juga anak-anak ada masalah pendengaran ini, adakah sudah berubah sekarang ini atau bagaimana? Untuk silibus, MBK pendengaran, sama sahaja. Sama sahaja belajar seperti murid-murid yang biasa, murid-murid normal. Dia belajar isi pengajaran yang sama tetapi pendekatan yang berbeza. Maksudnya untuk murid-murid pendengaran, kita akan gunakan isyaratlah untuk mengajar. Tapi apa yang dia belajar, sama. Kalau macam dalam kelas, biasanya macam mana nak memanggil mereka bila mereka tengah leka atau tengah buat aktiviti ke, terutama bila nak menulis dan sebagainya? Okey, biasanya kalau mereka sudah menulis, kita pergi sentuh bahu dia dengan lembutlah. Okey, kalau dia tengok kita, kita isyaratkan nama dia. Okey, contoh kalau murid-murid mahu panggil saya, Cikgu Khazain. Jadi dia akan isyaratlah macam murid-murid macam tadi Skyla. Itu nama dia lah. Saya Ellie. Ellie, betul. Pandai. Okey, jadi kalau selain daripada permainan macam cikgu bagi tahu tadi, biasanya lebih dekat dengan murid-murid adalah permainan. Ya, betul. Kalau selain daripada permainan, apa lagi bahan yang boleh digunakan? Okey, selain permainan, kita boleh buat macam susun-susun puzzle. Lepas tu kita boleh lengkapkan ayat macam tadi. Lengkapkan ayat. Okey, lengkapkan. Lengkapkan ayat. Ayat. Okay. Ayat. Ini ayat. Okey. Kebiasaannya ada beberapa bahan untuk pembelajaran cikgu gunakan untuk murid-murid. Ada tak beberapa murid yang mungkin menolak atau tidak berapa selesa dengan pembelajaran tersebut? Okey, contoh macam tadi, Ellie, kita main kan? Kita buat aktiviti bermain. Tetapi berkemungkinan juga ada murid-murid pendengaran yang tak suka main ni. Kenapa ni? Okey, biasanya murid-murid yang macam ni seperti ini, biasanya ada masalah lain. Contohnya mungkin dia ada masalah autism. Jadi ciri-ciri autism tu ada pada murid-murid pendengaran ni. Jadi dia tak suka nak bermain, dia tak suka bergaul bergaul dengan kawan-kawan. Dia suka sendiri-sendiri saja.
Oh, begitu. Jadi kita kena tahulah kalau murid tu ada masalah lain. Mm-hmm. Jadi kita kena gunakan pendekatan yang berbeza. Okey, terima kasih. Betul. Okey, terima kasih banyak-banyak Cikgu Atika dan Cikgu Kazain. Atika macam mana? Cikgu Atika dan juga Cikgu Kazain. Kerana hari ini telah sama-sama kita belajar dengan pembelajaran yang diajar oleh cikgu tentang lima persekitaran sekolah. Okey, jadi harapnya apa yang diajar oleh cikgu hari ini dapat manfaat kepada adik-adik di rumah juga yang sedang menonton ini, supaya kita sama-sama juga boleh mendalami bahasa isyarat. Itu sahaja hari ini bersama dengan Kak Eli Arifin. Kita jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bye.